Mungkin kita kata kenapa Nabi suruh, sebab di zaman dahulu itu orang Arab lelakinya tak dianggap macho kalau didukung anak dia. Jadi dengan sebab itu mereka jarang bersama dengan anak, tetapi kesempatan ini diguna oleh si ibu untuk besarkan anak sampailah berjaya disembunyikan sehingga hampir umur 3 tahun. Ya, hatta yu'rib anha lisanah. Sampai budak 3 tahun ni dia boleh cakap tapi pelat-pelat. Ya, kalau kita ada anak 3 tahun, dia panggil abi ataupun ayah. Cakap pun kadang pelat. Ya, sebut sayang pun kadang-kadang tersalah. Ya, kadang-kadang kita lama nak ceramah, dia pun rindu kat ayah. Kan? Kita pergi kerja kadang-kadang Allah. Cuma kita ni kadang-kadang tak faham. Ya. Sibuk kerja, sibuk penat, balik waktu malam. Ya. Itu pun nak tengok televisyen pula. Anak kita datang depan televisyen, munda mandi. Dia buat apa tu? Apa dia nak sebenarnya? Dia nak ayah tengoklah saya. Umur 3 tahun biasa macam tu. Kita tak faham. Sampai umur 3 tahun, ayah bawa anak main pedang di luar rumah dia. Main pedang, latih main pedang. Anak ni main pedang sebab dia sangka anak laki-laki. Sedang main, tiba-tiba anak kata, ayah nak buang air. Ayah kata, buang air kat situ. Biasanya ibu jaga. Kali ni ibu terlepas pandang nak jadi cerita. Maka oleh kerana ayah dia suruh buang air, sebab biasanya ibu sembunyi nak buang air kat mana. Tapi pada hari itu, dia buang air dengan hanya si anak kecil lurus ini tarik jubah dia dan mencangkung. Buat kali pertama dalam tempoh 3 tahun, si ayah baru perasan rupanya anak itu adalah anak perempuan. Datang kemarahannya pada ketika itu dia masuk dalam rumah, dipukul isterinya sampai jatuh berdarah mulut isterinya. Dia rasa macam halilintar menghina dia pada saat itu. Kemarahannya belum reda, apa dia buat? Dia pergi belakang rumah, capai cangkul, pergi pada anak yang kembali sambung nak main pedang, pegang tangan anak, sentap heret ke padang pasir. Dan di bawah terik padang pasir itulah digali lubang yang sangat dalam. Makin lama makin dalam. Tapi dia cerita apa dia? Setiap kali dia penat, anak ni lah datang lap semua pasir yang ada pada janggut, pada muka, pada badan, sambil bertanya dalam keadaan pelat. Abi, permainan apakah di sini wahai Abi? Mana Umi? Kenapa kita berada di bawah panas yang sangat terik? Dia tolak anak dia. Dia sambung menggali lubang tersebut. Makin lama makin dalam, makin lama makin dalam. Setiap kali penat, anaknya datang dan bukakan bekas minuman, beri minum pada ayah dia. Begitulah yang berlaku pada anak yang manja dan sayang pada ayah dia. Bila dah dalam lubang tersebut, dia lompat keluar, dia panggil anak dia. Anak dia datang pegang pehanya dalam keadaan manja. Dia tengok dalam lubang tersebut. Tanpa berlengah, dia menolak anaknya sekuat-kuat dalam lubang tersebut sehingga dengar bunyi patah kaki anaknya. Dan pada saat itulah si anak meraung memanggil nama ayahnya dan memanggil nama ibunya, Abi, Umi. Apa yang Abi buat? Wahai Abi, kenapa wahai Abi? Wahai Umi, di mana Umi? Dan pada saat tersebut, si ayah buat apa? Tolak pasir sedikit demi sedikit. Dia tolak pasir sedikit demi sedikit sehingga anak terkial-kial meminta nyawa daripada ayah dia. Semua yang saya kasih sekalian sampai pada paras pinggang dan dada, si anak masih lagi meronta memohon daripada ayahnya nyawanya sendiri. Dan menyebut tentang Abi, menyebut tentang Umi. Dan dia menolak pasir tersebut sedikit demi sedikit sampai pada paras hidungnya, anaknya. Dan terus menolak sampailah anaknya lemas di bawah sana. Tangannya menggapaikan dan kemudian longlai. Ditolak seluruh sampailah terkambus kembali lubang tersebut. Dia memegang cangkul. Sebenarnya di lubuk hati dia tahu dia sayang anaknya. Tetapi jahiliyah mengajar agar patut bunuh anak perempuan sendiri dan dia lakukan. Sambil menangis teresak-esak dalam tangisan yang sangat kuat, dia berkata, adakah dosaku di zaman jahiliyah diampunkan oleh Allah? Nabi menangis mendengar, sebab Nabi membayangkan inilah dia manusia yang Nabi kena tarbiyah dan didik dengan ilmu, dengan akhlak dan dengan tarbiyah. Sebab itu semua yang saya kasih sekalian, Nabi tampil sebenarnya bawa sunnah,
bawa syariah, sehingga para sahabat yang menerima Nabi itu, kenapa? Sebab apa? Cepat berlaku process of learning. Kenapa sahabat cepat belajar daripada Nabi? Kenapa sahabat cepat menyalin daripada Nabi? Sebab para sahabat ada satu benda dalam dada yang marilah kita muhasabah pada malam ini. Ada benda dalam dada mereka. Apa yang ada dalam dada semua para sahabat? Dalam dada semua para sahabat, kalau boleh diukur, semuanya sayang yang bersangatan pada Nabi, yang mungkin tak ada dalam dada kita. Dalam hadis daripada Abi Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Badizbah al-Ju'fi Al-Bukhari, wa an Musaddad, wa an Yahya bin Sa'id, wa an Husain al-Muallim, wa an Qatadah, wa an Anas ibn Malik ibn Zayd ibn Nadar ibn Damdam al-Ansari al-Khazraji radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Marilah dalam kesempatan ini kita ambil hadis Nabi, satu hadis Nabi. Kata Nabi apa? Tidak sempurna iman kamu, kata Nabi, sehingga aku menjadi orang yang paling dia sayang, lebih daripada sayang dirinya, kedua ibu bapanya, anak-anaknya, atau mana-mana manusia yang lain. Maknanya ilmu dan tarbiyah Nabi akan dapat kita hayati. Ilmu dan sunnah Nabi akan cepat masuk dalam dada bila dalam dada ada sayang pada Nabi. Saya nak ringkaskan sajalah, ya. Dalam hadis yang lain kata Nabi, didiklah anak kalian supaya sayang pada Nabi kamu. Saya selalu bila dengar baca hadis ni, ya, kalau baca seorang diri tengah malam, saya yakin kita akan menangis. Nabi pesan, didiklah anak kamu agar anak kamu sayang pada Nabi mereka. Kalau kita tengok waktu malam wajah anak kita yang comel itu, penat mungkin belajar dan tuition, tidur dengan lena, kadang-kadang berdengkur dan berkeruh sebab penat sangat. Kita tengok wajah anak kita itu, pada malam ni kita tengok, dan kita kata pada diri kita sendiri, macam mana ayah nak ajar kamu sayang pada Nabi kamu? Kalau ayah pun tidak pernah sayang pada Nabi, macam mana emak nak ajar anak supaya sayang pada Nabi kalau emak tak kenal pun Nabi? Macam mana ayah nak didik anak supaya sayang pada Nabi kalau ayah pun tak pernah respect pada Nabi? Bagaimana ayah nak didik anak supaya sayang pada Nabi kalau dalam dada ayah hanya penuh sayang pada dunia, tak pernah sayang pada Nabi? Allahu Akbar. Semua yang saya kasih sekalian, apa nak jawab depan Nabi di hari akhirat kalau Nabi jumpa kita dan tanya pada kita, pernahkah kamu ajar anak kamu agar anak kamu sayang pada Nabi? Apa kita nak jawab? Semua yang saya kasih sekalian, bila kita tak ada sayang pada Nabi, sebab tu kita tak rasa seronok nak ikut sunnah Nabi. Sebab tu Nabi kata kena ajar sayang pada Nabi dulu. Dan sebab itulah tak payah saya kisahkan banyak kisah-kisah. Cuma mungkin dalam banyak kisah saya nak cerita, ya. Bila turun ayat Allah, dan pada hari perpisahan turun ayat Allah, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madinah. Nabi sampaikan wahyu itu yang turun langsung di padang Arafah. Dan mubaligh perlu digunakan, sambung menyambung sampai menyampai. Habis saja ayat tersebut dibacakan, para sahabat bertakbir dan bertakbir. Dan hari itu ibarat hari raya bagi para sahabat di padang Arafah. Kenapa semua yang saya kasih sekalian? Telah turunlah wahyu daripada Allah pada hari ini, telah sempurnalah agama kamu. Dan Allah telah reda Islam sebagai agama. Para sahabat bersembang, bercerita, jumpa sahabat yang lain, kamu baca dan kamu dengar ada ayat yang tak baru turun pada kita, lantas dibacakan, mereka bertakbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alangkah indahnya apabila agama telah sempurna, semuanya bergembira. Kecuali satu kemah kecil. Dalam kemah tersebut dengar bunyi tangisan. Tangisan tersebut bukan sedikit tetapi kuat. Tangisan yang tak mampu ditahan. Lalulah anak kepada orang empunya khemah tersebut, diselak khemah, didapati ayahnya sedang menekuk kedua tangannya sambil menangis sehingga bergoncang bahunya. Dan kemudian begitu banyak air mata yang mengalir. Si anak terkejut dan berkata pada ayahnya, si anak bernama Asma, ayahnya adalah Sayyidina Abu Bakar. Wahai ayah,
Kenapa ayah menangis ketika mana orang lain sedang bergembira pada hari ini? Semua orang Islam sedang bergembira, kenapa ayah menangis pada hari ini? Apa kata Sayyidina Umar? Apa kata Sayyidina Abu Bakar? Wahai Asma, beritahu pada ayah, kenapakah seorang Rasul itu diutuskan oleh Allah? Beritahu pada ayah, kenapa seorang Rasul diutus oleh Allah? Asma menjawab, untuk menyempurnakan agama Allah. Sambil menangis kata Sayyidina Abu Bakar, tidakkah kamu dengar ayat Allah sebentar tadi? Agama ini telah sempurna. Tidakkah kamu nampak wahai Asma, apabila agama telah sempurna, Allah akan memanggil kembali nabinya, kerana Allah lebih sayang nabinya, nabinya lebih sayang pada Allahnya, lebih sayang pada kita. Tersentak Asma binti Abi Bakar, sebab Asma ni sayang pada Nabi luar biasa. Dialah yang pikul beban ketika hijrah. Di malam hari berjalan sejauh 4 batu. Dalam riwayat menceritakan dialah yang memikul dan kemudian mengangkat daripada satu tangga ke satu tangga untuk sampai nun ke puncak Jabal Thur. Sehingga sejarah menyatakan bahawa mengalir darah, menitis darah pada batu-batu tajam. Ini kerja Asma binti Abi Bakar. Sebab terlampau sayang pada Nabi, terlampau cinta pada Nabi dan terlampau cinta pada agama. Pikul tengah malam, ditangkap, dibunuh dia. Pikul dan bawa sampai ke atas. Saya belum habis cerita tentang Asma, kerana sejarah menuliskan dia buat memikul beban, berjalan di tengah malam, mendaki bukit Jabal Thur yang tinggi, ketika Asma sedang mengandung 9 bulan. 9 bulan seorang wanita yang syarat mengandung memikul beban sebab sayang pada Nabi. Dan dialah sekarang tersentak bila ayandanya berkata, Allah telah menyempurnakan agama dan Rasul itu bakal dijemput pulang oleh Allah. Menangis Asma, dan orang yang lalu dalam keadaan bertakbir tengok ada bunyi tangisan menjenguk ke dalam khemah. Soalan yang sama dikemukakan. Tergamam para sahabat, tersentak para sahabat, sehingga diceritakan bahawa saat tersebut Arafah bertukar dengan air mata dan tangisan, sebab telah datang isyarat bahawa mereka akan berpisah dengan Nabi mereka. Kenapa semua yang saya kasih sekalian? Sebab apabila seseorang sayang pada seseorang, yang dia nak adalah berjumpa dengan seseorang itu dan rindu kalau berpisah. Suatu Imam Ghazali menulis dalam Mukasyafatul Qulub dalam bab Al-Hub wal-Ishq. Kalau benar kita kata saya sayang Nabi, saya sayang Nabi, saya sayang Nabi, mudah saja tanya pada diri, sejauh mana rasa rindu nak jumpa Nabi? Sejauh mana rasa rindu nak jumpa Nabi? Sejauh mana kita rasa rindu nak jumpa Nabi? Masya Allah, sama ada, Masya Allah, paling tidak kita dah berpisah dengan Nabi, tak mungkin kita akan berjumpa secara jaga. Sejauh mana pernah umat ini rasa rindu nak jumpa Nabi dalam mimpi? Sebab tu dalam bab dengan Nabi, ada satu bab yang disebut sebagai bab mimpi Rasulullah. Satu bab yang panjang dibahaskan. Itu sebenarnya bab bagi orang yang betul dakwa cintanya. Sebab kalau benar cinta, kita nak jumpa Nabi. Kalau kita rasa, aku cinta Nabi, aku sayang Nabi, tapi dalam dada tak pernah rasa nak jumpa Nabi, cinta itu bohong dan dusta. Kita boleh dakwah, tetapi bohong dalam hati kita sebenarnya. Sebab tu saya tengok dalam bab Syama'il yang lain, bukan Syama'il Tirmizi. Dulu bila seorang ibu hantar anak di zaman salafus soleh, bila hantar anak, bila habis belajar pulang ke rumah, mak akan tanya soalan, kamu mimpi tak jumpa dengan Rasulullah? Kalau anak